Kenyataan yang kedua adalah lebih serius mengenai laporan terbaru bahawa Badan Pelaburan Negara Satuan Malaysia Development Berhad 1MDB telah memindahkan 7 bilion wang rakyat ke satu akaun sulit di Cayman Island. Keadilan memandang serius maklumat bahawa 1MDB, iaitu Badan Pelaburan Milik Rakyat, yang dimiliki sepenuhnya oleh yang dikawal sepenuhnya oleh Datuk Seri Najib Tun Razak, telah memindahkan sejumlah 7 bilion dana ke akaun sulit Cayman Island. I think it is one thing to have 1MDB which is cloaked in secrecy for the last 2 years. It has had the privilege of getting all the best government assets for the last 2 years. It was controversial enough for that, and this week we were shocked when we found out that 1MDB in its own annual report had disclosed that it had transferred a sum worth 7 billion ringgit to an account, they call it segregated portfolio account in Cayman Island. Because everyone knows, if you put your money in Cayman Island, that means that you don't want people to know where it comes, what's really in it, where it is going, and who will be the final beneficial owner of that money. Dan oleh kerana 1MDB ini adalah syarikat milik kerajaan, sepatutnya tidak wujud sebarang cubaan untuk menyembunyikan maklumat tentang asal usul dan urus niaga yang melibatkan wang rakyat. Maklumat mengenai pemindahan wang sebanyak 7 bilion ini terkandung di dalam laporan tahunan 1MDB dan diulas secara terperinci di dalam keluaran terbaru akhbar perniagaan mingguan di Age yang turut sama. And I'm not the only one. You go and ask any accountants or any corporate guys, semua orang akan mempersoalkan kewajaran sebuah badan pelaburan milik negara memindahkan 7 bilion ke dalam akaun rahsia di pusat kewangan pesisir pantai seperti Cayman Island. Putting your money in an account in Cayman Island means nobody has access to it, nobody would know, and only the beneficial owner, which nobody knows. Itu masalahnya. Sudahlah akaun itu kita tak tahu apa, tetapi pemilik akaun itu pun, the final authority that can withdraw and transact using that account pun kita tidak tahu secara ya. Akaun sulit di pusat kewangan pesisir pantai atau offshore financial center hanya digunakan bagi urus niaga yang dirahsiakan kerana pusat kewangan pesisir pantai seperti itu mempunyai undang-undang yang melindungi kerahsiaan urus niaga sebegini, walaupun urus niaga itu berunsur jenayah ataupun rasuah. People who go to offshore accounts in Cayman Island, in BVI or such islands, such centers, use such facility because they have something to hide. Sebelum ini pun, laporan antarabangsa yang diusahakan oleh sekumpulan jurnalis di Amerika Syarikat telah mempersoalkan tokoh-tokoh yang rapat dengan Barisan Nasional seperti Mirzan Mahathir, Raja Nongcik dan Michael Chia yang didapati mempunyai akaun sulit di pusat kewangan pesisir pantai sudah tentu kerana ia disyaki bersabit dengan urus niaga yang tidak betul dan tidak sah di sisi undang-undang. I have to remind the public and Barisan Nasional leaders that 1MDB derived its initial capital outlay from a bond issue of 5 billion ringgit that was guaranteed by the federal government. Modal 5 bilion itu adalah hutang yang ditanggung oleh rakyat, yang kalau Pakatan Rakyat menang dalam tempoh 2 minggu dari sekarang, hutang itu adalah hutang kerajaan yang kami kena tanggung. It is in the best interest of the public and it is our affair, our issue to really find out what really happened with the 5 billion yang ditanggung oleh kerajaan. Dari modal 5 bilion ini, 1MDB sebelum ini telah melabur di dalam beberapa pelaburan luar negara yang diragui
terutamanya di dalam sebuah syarikat yang bernama Petro Saudi International PSI, yang sampai sekarang diragui kewujudan dan apa bentuk aktivitinya. Kalau saudara-saudari semak dengan lebih lanjut tentang PSI, ia menerangkan secara umum bahawa ia terlibat di dalam oil and gas ventures. But we have not yet seen a single oil block being operated by PSI, nor have we been informed what monthly contribution from any ongoing business operation that PSI has concluded successfully. Dari jumlah urus niaga PSI yang penuh kerahsiaan inilah, baru-baru ini 1MDB mendedahkan 7 bilion ringgit dilaporkan dipindahkan ke dalam akaun rahsia di Cayman Island, iaitu sebuah pusat kewangan pesisir pantai. Saya ingin tegaskan bahawa pemindahan wang 7 bilion oleh 1MDB ini perlu dijawab secara segera oleh Datuk Seri Najib Tun Razak kerana beliau berkuasa penuh ke atas 1MDB. 1MDB is seen and has been operating as if it is a private investment vehicle of Datuk Seri Najib Tun Razak. Therefore, pemindahan wang ke sebuah akaun rahsia pesisir pantai seperti Cayman Island ini oleh kerana 1MDB adalah sebuah badan kerajaan, adalah bertentangan dengan prinsip ketulusan dan tata kelola yang baik yang sepatutnya diamalkan oleh sebuah badan pelaburan kerajaan seperti 1MDB. And this is the most grave part of the whole thing. Memandangkan bahawa Barisan Nasional pun berada dalam keadaan genting, and there is every possibility that Barisan Nasional will lose in this general election, I have every right to doubt that sekiranya Barisan Nasional kalah dalam pilihan raya umum ke-13, wang 7 bilion ini tidak akan dapat dijejaki dan akan hilang begitu saja. Because the 7 billion is put into a secret account, confidential account under the jurisdiction of Cayman Island, which does not entertain any request for disclosure, nor does it recognize any authority from any government because of the nature of Cayman Island. If Barisan Nasional lose in the next general election, I think it is probable that the 7 billion will disappear into thin air. Ini bermakna kerajaan baru oleh Pakatan Rakyat terpaksa menanggung kerugian besar kerana kita terpaksa menanggung sebanyak 5 bilion ringgit hutang yang pada mulanya diambil sebagai modal oleh 1MDB. I want to give a very grave warning to Datuk Seri Najib Tun Razak that should the money disappear into thin air, and if he is not forthcoming about what really happened and why that 7 billion is transferred into a confidential account in Cayman Island, he shall be responsible for every single cent of loss that 1MDB incurs and every single cent of the money, public money, that the new government has to put in order to bail out 1MDB from that 5 billion bond issue. Pemindahan wang 7 bilion ke akaun rahsia di Cayman Island ini adalah satu tindakan yang berunsur jenayah yang perlu disiasat segera. It is an act with a criminal implication, and therefore an investigation must be commenced immediately because it may be the biggest fund transfer of the last 20-30 years to a shoddy account that the government of Malaysia will not have any control of after this. Oleh yang demikian, untuk membolehkan satu siasatan dimulakan serta-merta, sebaik sahaja Kerajaan Pakatan Rakyat mengambil alih kuasa dalam 2 minggu akan datang. Sekiranya Pakatan Rakyat menang, saya akan membuat laporan kepada Bank Negara Malaysia, Polis Diraja Malaysia dan Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia pada hari Rabu dan Khamis minggu ini supaya wang 7 bilion ini dibawa balik ke Malaysia secepat mungkin. It is a matter of about 2 to 3 weeks before a new government takes over
should Pakatan Rakyat wins the next general election. We want to make sure that an immediate investigation can be conducted immediately when we take over. So in order to expedite that process, I shall lodge a report to the relevant authorities, including Bank Negara Malaysia, Polis Raja Malaysia and MACC, so that they can start with their background work on this transfer of 7 billion. I would expect that should we take over, the investigation will pick up its pace very quickly, so that we can bring to accountability whoever who had a hand in instructing and transferring this vast amount of public money to an offshore account that is not only going against the good governance of an agency under a Malaysian government like 1MDB, but as I stressed before, has every trait of a criminal transaction that we have to trace immediately.